Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nasional 8 bersama saya Kamal Firman Shah Kamaludin. Dan saya Norma Zalina Muhammad Nor berikut paparan utama edisi Khamis 22 Disember. Penggantungan operasi pesawat tidak jejas pemantauan maritim. Op jalan JPJ sempena Christmas lebih tegas, kompaun tanpa rayuan. Ura-ura mengenai kenaikan tambang bas sekolah nyata meresahkan golongan ibu bapa. Laporan media menyebut kadarnya dinaikkan antara 5 hingga 10 ringgit bagi sesi persekolahan akan datang. Yang dipertua PIBG Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Baru Bangi, Hisham Abdullah berpandangan cadangan itu tidak sesuai untuk dilaksanakan ketika ini. Sebaliknya, pihak pengusaha bas sekolah wajar berbincang dengan pelbagai pihak termasuk persatuan ibu bapa. Kenaikannya amat membebankan golongan ibu bapa terutamanya yang mempunyai ramai anak. Masalah yang kita hadapi ini kalau mengikut pandangan ibu bapa saya sebagai waripi ibu bapa memang minta tak naik. Tapi kalau saya tahu di eh, saya sebagai pengusaha bas saya akan minta naik sebab kos operasi. Di situ kita perlukan dua-dua uh, pihak mediator by the government, by kementerian untuk duduk macam mana kita nak, nak find solution. Adakah kenaikan dia mesti tiap-tiap bulan atau tiap-tiap tahun ataupun ada kuantum. Tahun pertama, tahun kedua, tahun ketiga dan seterusnya lah. Sebab kalau tidak susah Pengusaha akan naikkan juga And then macam mana kedua pihak kerajaan yang boleh membantu pengusaha bas ni Mungkin dari segi subsidi minyak tu sahaja ke Satu mekanisme baru perlu diwujudkan untuk mengatasi masalah berkenaan Pihak ibu bapa dengan pihak koperasi di sekolah Mewujud konsortium bersama dengan pengusaha bas Sebab pengusaha bas memerlukan anak Iaitu anak kepada ibu bapa dan ibu bapa ingin menjaga jadi kalau wujudkan satu konsortium ataupun koperasi yang disebutkan. Jelas Presiden Persatuan Pengusaha Bas Sekolah Malaysia GPBSM Rafiq Yusof cadangan kenaikan kadar tambang itu akibat peningkatan kos termasuk alat ganti kenderaan. Kita tengok hari ini alat-alat ganti ini sebenarnya menjadi satu masalah kepada pengusaha bas sekolah. Jadi tak dia tak dikawal kan. Jadi kos uh, operasi ini di peringkat alat, ganti tayar ni kadang-kadang ni juga membebankan pengusaha. Jadi pengusaha ini rata-rata mencari uh, memberi khidmatan bas sekolah ni kalau kita ambil kira dari segi pendapatan selepas ditolak segala kos operasi ini cukup-cukup makan Keputusannya diharap tidak memanipulasi kebajikan mana-mana pihak. Ucapan selamat hari lahir melalui telefon menjadi perbualan terakhir antara empat anak dan juruterbang TUDM, Major C. Kayambo, yang terkorban dalam menahas pesawat di pangkalan TUDM Butterworth semalam. Upacara pengebumian mendiang disempurnakan di tanah perkuburan Hindu di Batu Lancang petang tadi. Happy birthday. Father. Father. Sayang ayah. Sambutan sempena ulang tahun kelahiran Mendiang sepatutnya diadakan hari ini bersama-sama bapanya M. Salam, 72 tahun dan adik perempuannya yang kebetulan jatuh pada bulan yang sama. Kita sedih juga. Hmm. Tapi sayang family man leader, hmm. kita tak boleh lembek. Kita mesti mau steady, mau kontrol dia orang. Kalau kita pun selalu lembek, semua tak boleh jadi ya cita-cita anaknya untuk bergelar juruterbang bermula sejak kecil menyebabkan beliau sentiasa bersedia menghadapi sebarang kemungkinan walaupun kurang dari segi ketinggian mendiang tidak putus asa untuk mencuba menjadi juruterbang walaupun dua permohonannya untuk bersama Malaysia Airlines dan Singapore Airlines gagal Mendiang akhirnya berjaya menyertai TUDM pada 1992. Mendiang meninggalkan seorang isteri, S Usha 42 tahun dan empat anak berusia 2 hingga 12 tahun. Penduduk sekitar pekan Darat Butterworth yang menceritakan semula kejadian semalam mendakwa mendengar letupan kuat dari kawasan pangkalan TUDM yang disangka bunyi rutin latihan seperti kebiasaan. Suasana bertukar cemas apabila melihat kepulan asap dan kenderaan bomba dan penyelamat mula tiba di lokasi. Masa uh, kejadian kapal terbang bunyi deras tu, saya ada di Raja Udah. Dia bunyi luar biasa, bunyi cukup deras. Tapi saya tak tengok duduk dalam kedai. Tapi dengar pelik kan? Tapi dengar pelik Bunyi macam orang tak kepala terbang buruk bunyi gitu lah. Kami dengar bunyi letupan. Tapi kami duk ingat macam biasa lah. Dia punya latihan biasa. Ah, lepas tu eh, ambulans, ah, sorry, eh, bomba mai. Bomba mai pun kami tak tak sangka apa lagi lah. Lepas tu dah tengok tu DM pun duk lalu-lalu. Ada yang kena dia tanya ada apa. Dia pun tahu eh, dia ikut eh, kapal terbang terempat tu. Yang dari situ kami boleh tahu tu. Lepas tu kami pun tengok asap dah. Pekepuk-kepuk asap Bunyi kuat Bunyi, ah, ha, bunyi kuat lah. boleh dengar dari sini Nampak asap ah, ha, Asap berkepul-kepul Tanya dekat guard tu kenapa dia kata ada kapal terbang jatuh tu ah, ha, Tu yang kami seriau juga Pasal belakang tu tempat simpan peluru Kemarin nampak apa, apa terbang tu awal tu dia turun daripada sana ah ha. ha, Lepas tu Lepas dalam pukul lima lebih tu Dengar ah ha, tupan lah, ha, dengar kuat lah ha. Lepas tu tengok asap lah, betul kami pergi belakang tengok Tak, tak ada apa-apa pun, -apa, betul pusing belakang tu Baru tahu kata, lepas kata pesawat, apa pesawat ringan Masa tu duduk kat pondok dekat dengan kalan duduk tengok Pergi ikut bendang, ikut belakang rumah ni, bau asap lah, macam minyak gas tu lah. Jarak, jarak masa duduk dengan tu, jauh? Jarak, tak jauh lah, dekat rumah lah Dalam pada itu polis membuka kertas inquiry polis KIP bagi menyiasat sama ada kejadian itu mempunyai unsur kecuaian. Menurut Ketua Polis Pulau Pinang Dato Abdul Ghaffar Rahim, siasatan yang dijalankan oleh polis lebih menjurus kepada kemungkinan berlaku kecuaian atau sebab lain dan bukan berkaitan teknikal. Siasatan aspek teknikal tegasnya akan dijalankan TUDM. Dalam perkembangan sama Menteri Pertahanan Datuk Seri Syahmurdin Tun Hussein mengarahkan penggunaan pesawat Beechcraft B200T milik TUDM digantung sementara susulan nahas berkenaan. Operasi pesawat peronda dan pengawasan maritim itu dihentikan sehingga siasatan ke atas pesawat terbabit selesai. Meskipun arahan pembekuan dikeluarkan, Angkatan Tentera Malaysia ATM masih boleh menerima maklumat pemantauan maritim dari negara jiran menerusi perkongsian maklumat. Banyak cara lain. Kita, Saya dah sebut dah bahawa dalam kita nak memantau perkara ini dalam ucapan saya tadi pun, kita kena fikir di luar kotak. Um, dengan beachcraft kita pun tak boleh menyayangi P8 Poseidon dan P3 Orion yang ada di Amerika Syarikat dan di Illusion di China. Tetapi hubungan kita dengan kuasa-kuasa besar ni sekurang-kurangnya maklumat yang berhubung kait dengan Laut China Selatan. Isu-isu keselamatan di Lautan Sulu. Kalau kita dapat bekerjasama rakyat dengan kuasa-kuasa besar satu dengan negara-negara jiran di ASEAN melalui trilateral yang ada di antara Malaysia, Indonesia dan Filipina. Tak bermakna bahawa tak ada satu biz craft, tidak ada empat biz craft kita maklumat di tak datang kepada kita. Tegasnya aspek teknikal dan penyelenggaraan pesawat akan terus dipantau agar sentiasa dalam keadaan baik. Beliau berkata demikian selepas merasmikan bangunan Institut Pertahanan dan Keselamatan Malaysia MIDAS di ibu negara. Datuk Seri Hishamuddin kemudian meluangkan masa melawat Lieutenant Hamid Ahmad Hanafi yang dipindahkan ke Hospital Angkatan Tentera Tunku Mizan Hatim, Kuala Lumpur. Yang penting sekarang uh, um, saya serahkan kepada uh, pihak TUDM sendiri kerana mereka lebih mengetahui keperluan anggota masing-masing. Agenda kebajikan yang merupakan sebahagian daripada hala tujuh mendah untuk tahun depan merupakan sesuatu yang cukup penting kita beri penekanan walaupun dalam ekonomi yang tidak menentu. Dua lagi mangsa, Kapten Wailik dan Sarjan Muhammad Sofi Azizan yang sebelum ini dirawat di Hospital Seberang Jaya juga telah dipindahkan ke Hospital Pulau Pinang bagi menerima rawatan lanjut. Kesemua mereka dalam keadaan stabil. Tiada sebarang aduan dan tindakan yang dikenakan terhadap peniaga barangan runcit dan borong setakat empat hari pelaksanaan skim kawalan harga musim perayaan Krismas 2016. Lebih 4,000 pemeriksaan penguatkuasaan dijalankan di seluruh negara sejak 19 Disember lepas. Ketua Setiausaha Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK, KK, Datuk Seri Jamil Saleh, berpuas hati kerana rata-rata peniaga mematuhi skim itu. 18 jenis barangan tersenarai meliputi kategori ayam, telur ayam, sayur-sayuran dan daging kambing. Secara keseluruhan, kawalan yang kita tetapkan, harga-harga kawalan yang telah kita tetapkan ini, mereka mematuhi dan dalam masa yang sama sekiranya mereka mendapat dengan harga yang lebih murah, mereka akan menjual dengan harga yang lebih murah dan ini yang kita galakkan kepada semua peniaga-peniaga untuk melaksanakan Beliau membuat tinjauan aktiviti perniagaan di sebuah pasaraya di Bangsar. Skim kawalan harga sempena Christmas berkuat kuasa selama 10 hari sehingga 28 Disember ini. Tempoh moratorium aktiviti perlombongan dan pengeksportan bauksit di Kuantan Pahang dilanjutkan lagi sehingga 31 Mac depan. Ketetapan itu dipersetujui mesyuarat kabinet semalam bagi membolehkan kesemua 2.95 juta tan bagi bauksit dalam stok simpanan dikeluarkan. Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar memaklumkan kebanyakan stok simpanan bauksit yang masih belum dieksport keluar berada di dalam kawasan Felda Bukit Goh. Kegagalan proses pengosongan tersebut disebabkan ketidakupayaan pengusaha untuk mematuhi syarat bagi pemindahan bauksit ke Pelabuhan Kuantan. Pelanjutan tempoh moratorium kali keempat itu membolehkan pengosongannya dilaksanakan secara terkawal. Uh, tetapi kita kena melihat selepas ini nanti Oleh kena ada tiga bulan lagi bakal ni Kita ada bincang lagi uh, Macam mana keadaannya Dan kalau dilaksana nantinya Percayalah saya akan laksanakan secara berperingkat-peringkat Mana syarikat yang boleh patuh kepada semua peraturan Mempunyai lori, patuh dengan jalan, keadaan tempat Tidak ada halangan lain Itu saja yang boleh kita operat, operasikan dahulu. Sepanjang 11 bulan penguatkuasaannya, Kuantan Port Consortium KPC telah menjalankan penambahbaikan menyeluruh terhadap kemudahan pelabuhan Kuantan, termasuk pembinaan transit bagi stok simpanan bauksit berbumbung, dua tempat saringan pembersihan, kaedah pemunggahan teratur dan sistem saliran yang baik. Sepuluh individu termasuk dua lelaki tempatan dipercayai dalam sindiket kad pengenalan palsu ditahan dalam operasi khas di sekitar Tawau Sabah semalam. Operasi Jabatan Pendaftaran Negara JPN bersama polis hasil maklumat risikan. Sebuah hotel di Tawau dan dua buah rumah di Kampung Tanjung Batu diserbu bermula 9 malam hingga 1.30 pagi. Ia sekaligus membongkar aktiviti sindiket kad pengenalan terbesar di Tawau dan daerah sekitar termasuk Sempurna dan Lahad Datu. Dalam operasi yang dilaksanakan di Tawau pada malam ini fokusnya adalah untuk membentras sindiket pemasuan IC dan kita memburu dan berjaya menumpas sindiket berkenaan. Sebanyak 29 maikat palsu dirampas selain sejumlah mata wang Amerika yang turut disyaki palsu. Di hadapan saya ini uh, adalah barang-barang yang telah kita rampas. Beliau menjalankan operasi pemalsuan IC ini di dalam bilik hotel yang terkenal di Taiwan. Kemudian kita juga ada merampas wang dolar yang palsu yang disyaki palsu berjumlah 17,100 dolar. Turut dirampas kad bank, lesen memandu 8 unit telefon bimbit, buku mengandungi senarai ratusan nama yang memohon MyCard palsu serta bukti transaksi resit bank bernilai puluhan ribu ringgit. Kru RTM sempat menemu bual salah seorang suspek warga Filipina berusia 30-an yang turut terlibat dalam sindiket itu. Baru dua minggu. Ha, dalam dua minggu lah tu. Saya pun tak tahu juga lah. Ha, sebab orang cakap, ni aisy betul. Jadi oleh kerana komen saya pun tidak menentu. Saya, saya berapa kali keluar JPN, asyik orang cakap, tunggu, tunggu, tunggu. Kamu memang, kamu kaya pasalmu. Uh, sudah tak kuan. Dalam operasi kedua di Kampung Tanjung Batu, tujuh sekeluarga kesemuanya warga Indonesia lingkungan umur 20 hingga 60 tahun ditahan. Mereka dipercayai bertindak sebagai ejen kepada sindiket IC palsu di kampung tersebut. JPN percaya beberapa lagi tangkapan susulan akan dibuat selepas ini. Polis Sabah mengesahkan seorang daripada tiga penculik dari selatan Filipina yang ditembak mati pasukan gerakan AM PGA di perairan Pulau Gaya Sempurna 8 Disember lalu merupakan bekas orang kuat kumpulan militan Abu Sayyaf. Suspek Abraham atau Ibrahim Hamid juga dikenal pasti terlibat dalam beberapa kes penculikan untuk tebusan di pantai timur Sabah. Bekas. Ya, Abraham. Ibrahim itu saya dapat laporan daripada ni. Dia Memang uh, uh, yang mati itu adalah Abraham Elias Ibrahim. Sedang kita soal siasat dan memang ada beberapa kes yang dia terlibat. Dalam kejadian itu, polis teruk berjaya menyelamatkan seorang mangsa culik dan memberkas dua penculik. Dua lagi meloloskan diri. Polis bersama-sama agensi penguatkuasaan lain bersiap siaga terhadap sebarang kemungkinan serangan balas kumpulan berkenaan. Seorang lelaki bergelar Datuk Parah manakala isterinya cedera selepas ditetap perompak bersenjatakan parang di perkarangan rumah mereka di Taman Meru Heights, Ipoh, petang tadi. Kejadian itu dipercayai berlaku ketika mangsa dan isterinya sedang bersiap untuk keluar. Menurut seorang saksi, beliau menyedari kejadian yang berlaku ketika hujan lebat itu sebaik mendengar jeritan mangsa meminta tolong. Mangsa mengalami kecederaan parah di kepala manakala isterinya yang cedera di bahagian tangan dihantar ke Hospital Raja Perempuan Bainun Ipoh. Difahamkan ketika kejadian anak perempuan dan cucu lelaki mangsa sedang berada di dalam rumah namun tidak dicederakan perompak. Diskaun 10% kadar tol bagi kenderaan kelas 1 ditawarkan di Lebuh Raya Sungai Besi Besraya, Lebuh Raya Baru Pantai NPE dan Lebuh Raya Kajang Seremban Lekas sempena Christmas. Ketua Pegawai Operasi Division Tol IJM, Wan Salwani Wan Yusuf berkata, diskaun itu ditawarkan pada ahad ini mulai 12.01 pagi hingga 12.30 malam. Bagi memastikan perjalanan yang lebih selesa, beliau menyarankan pengguna lebuh raya menggunakan lebuh raya lekas bagi perjalanan ke selatan. Manakala lebuh raya Besraya melalui Plaza Tol Lok Yu bagi perjalanan ke timur. Op Jalan dilaksanakan Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ bermula 24 Disember ini sepenuh sambutan Christmas dan Tahun Baharu. Tindakan tegas dikenakan terhadap pengguna yang melakukan kesalahan termasuk kompaun RM300 dan tidak boleh merayu atau dikurangkan. Bagi kesalahan menggunakan lorong kecemasan pula, pemandu akan didakwa di mahkamah. Kaedah operasi termasuk rondaan penguat kuasa di lebuh raya dan jalan utama di seluruh negara pemeriksaan bas di terminal bas utama. Menyamar sebagai penumpang bas serta penguatkuasaan penyamaran bergambar di lokasi risiko kemalangan. Ia bukan untuk menghukum pengguna jalan raya, sebaliknya bertujuan membentuk kesedaran mengenai keselamatan. Perjalanan yang kita buat semua ini adalah untuk membantu pengguna-pengguna jalan raya supaya dia selamat sampai di destinasi dan sekiranya dia memerlukan bantuan JPJ dan anggota-anggota lain agensi kerja lain ada untuk membantu mereka. Beliau bercakap pada sidang media di Putrajaya. Di Kelantan, operasi akan disertai 230 anggota dan pegawai JPJ dengan tumpuan di lokasi panas dan kerap berlaku kemalangan. Antaranya Jalan Kota Baru Kuala Terengganu, Jalan Gua Musang Kuala Krai, dan Lebuh Raya Timur Barat. Jadi dalam tempoh tu semua anggotanya akan digerakkan lah. ha? Bukan saja di, di seluruh Kelantan lah. Gua Musang, Terpanjang, apa ni semua. Lah. Dua pelajar masing-masing berusia 15 dan 16 tahun maut di tempat kejadian selepas motosikal yang ditunggangi mereka bertembung awal pagi tadi. Kejadian berlaku di kampung Matang Kong, Jalan Sungai Korok, Alustar. Menurut kakak salah seorang mangsa, Masyidah Mat Desa, 41 tahun, hasrat adiknya untuk melanjutkan pengajian agama di pusat Tafis akhirnya tidak kesampaian. Hmm. Sebab baik langkawi, lepas saya balik kampung lah. mak cakap, cuba cakap dengan adik kan. Sebab dia cakap, dia tak nak terus sekolah. Dia hmm. hmm. cakap dia tak nak sekolah lagi. Ha. Ah. Nak masuk tafis. Hmm. Dia tak nak masuk Tafiz. Hmm. Dia, tafiz. Nah, dia nak masuk tafis, nak berhenti. Yalah, tak nak ambil SPM sekolah. Saya nak berhenti. Saya nak berhenti. Ah, uh, saya cakap dengan dia tak apalah dia um, habiskan habis dulu SPM kan. Dia ada sijil lepas tu dia nak join tahfiz ke apa tak kisahlah. Masak ada sijil tu sebab dia budak yang pandai. Dalam kejadian itu, Muhammad Akil Naim menunggang motosikal dari arah Sungai Korok menghala ke Pantai Johor, manakala Muhammad Arif Haikal pula dari arah bertentangan. Kedua-duanya yang mengalami kecederaan parah meninggal dunia di tempat kejadian. Menurut rakan mangsa, dia tidak menyangka selesai solat tahajud dan mengaji Al-Quran di Masjid Telaga Batu adalah kali terakhir mereka berjemaah bersama. Alhamdulillah saya nak pergi bom minyak, teman dia bom minyak kan. Dia ajak saya bom minyak ke apa, Petronas, Gudung Kriah kan. Lepas tu halau balik tu, dia memang duduk betul-betul belakang saya lah. Dia tak nampak lah motor depan tu mai. Lepas tu dia derah dia nak potong. Dia potong-potong tu terus belaga. Belaga tu senak tu ya. Saya pun tak perasan ke. Tengok kawan saya pun tak ada. Patah-patah balik tengok. Tak ada ada-ada. Sementara itu, menurut Ketua Polis Daerah Kota Star, Assistant Commissioner Muhammad Rozi Jidin, hasil siasatan awal mendapati kedua-dua mangsa tidak memiliki lesen memandu. Kes disiasat mengikut Seksyen 41, Kurungan 1, Akta Pengangkutan Jalan 1987. Seorang pekerja syarikat cari gali minyak maut selepas kereta yang dipandunya merumpus sebuah lori membawa buatan kayu di Hulu Terengganu pagi tadi. Kejadian berlaku di kilometer 380.6 Lebuh Raya Pantai Timur 2 berhampiran Bukit Besi. Mangsa Muhammad Hanapi Muhammad, 26 tahun, berasal dari kampung Atap Batu Rakit, Terengganu. Dalam insiden pukul 7.15 minit pagi, kereta yang dipandu mangsa dari arah Ajil ke Bukit Besi dipercayai melanggar belakang sebuah lori limatan yang membawa muatan kayu. Akibat rempuhan kuat, mangsa tersepit di bahagian hadapan pemandu dan disahkan meninggal di tempat kejadian. Mayat mangsa dihantar ke Hospital Hulu Terengganu sebelum dituntut ahli keluarga. Di Perak, dua pengguna motosikal maut dilanggar sebuah pacuan empat roda yang terbabas kelaluan bertentangan selepas dirempuh lori. Mangsa Asaya Abdul Rahim, 50 tahun, dan Muhammad Amirul Mukminin Muhammad Syuhaimi 16 tahun meninggal dunia di lokasi insiden kilometer 24 Jalan Ipoh Kuala Lumpur berhampiran Gua Tempurung Ipoh kira-kira 10 pagi tadi. Mayat dihantar ke Hospital Kampar untuk bedah siasat. Dua beranak dihadapkan ke Mahkamah Session Seremban atas tuduhan mendera pembantu rumah mereka. Kedua-duanya berdepan hukuman penjara maksimum 15 tahun dan denda jika sabit kesalahan. Tertuduh seorang wanita OKU, Kaliyamah Kumaran, 49 tahun bersama anak lelakinya, Muhesh Kumar Sebraju, 20 tahun, didakwa mengikut Seksyen 12 Akta Anti-Pemerdagangan Orang dan Anti-Penyeludupan Migran 2007. Bagaimanapun, kedua-dua mereka mengaku tidak bersalah atas tuduhan memperdagangkan pembantu rumah warga Indonesia berumur 33 tahun, Koiria, bagi maksud eksploitasi kerja paksa. Koiria membuat laporan polis pada 3 Disember lalu mendakwa telah didera, dipukul dan tidak dibayar gaji pada jumlah dijanjikan selama dua bulan bekerja dengan keluarga itu. Wanita itu kini ditempatkan di sebuah rumah pelindungan. Kes akan disebut semula pada 3 Januari depan. Kesan hakisan yang semakin menghampiri rumah. Struktur rumah pula semakin mendap dan sebahagiannya roboh akibat dipukul ombak. Begitulah nasib yang menimpa sembilan keluarga yang tinggal berhampiran pantai mengabang teliput di Kuala Nerus. Meskipun benteng menghadang ombak telah dibina sejak setahun lalu, Namun, ancaman hakisan tetap meresahkan penduduk. Terutama musim tengkujuh dan fenomena air pasang dan angin kencang yang kadangkala menyebabkan ketinggian ombak mencecah paras luar biasa. Datang buat pemantauan tengok apa yang berlaku pada uh, projek yang telah dibuat pada tahun lepas. Ha, jadi kita minta buat pemantauan membaik pulih baliklah apa yang berlaku batu sekarang ni. Jadi dah apabila dah turun, dia lebih membahayakan lagi keadaan penduduk kampung ni ya? ataupun hakisan yang paling teruk lepas ni. Kini tidak datang baik polis dengan segera. Pengerusi Persatuan Nelayan Terengganu Utara, Abdul Rahman Bakar yang rumahnya hanya kira-kira 5 meter dari pantai mengakui masalah hakisan semakin serius. Keluarganya cemas setiap kali air laut pasang kerana ombak membadai dinding dan atap rumah. Kalau nak benda hak baru nak buat penambahan pun, kita apa saya so kan di kawasan perumahan dulu ada ada orang dulu patutnya patut dia di mari pada ke kediaman yang duduk patut di sini ah mana di sini ramai penduduk ni kediaman patutnya utama. berilah ke taman di sini dulu seorang lagi pesara yang kembali menetap di kampung ini Mohtar Embong sedih kerana kemusnahan pantai mengabang Telipot dan Tanjung Gelang semakin teruk sedangkan 20 tahun dahulu pantai ini antara yang tercantik dan menjadi tumpuan pelancong kita pernah mempunyai patah yang comel, yang cantik dan mulai tahun lepas kita telah kehilangan benda itu yang kita tak boleh, nak boleh lagi. Cuma saya kuatir, saya takut kita akan kehilangan rumah pulau depan ini. Jadi itu satu masalah yang perlu ditangani oleh pihak-pihak yang berwajib. Penduduk berharap masalah itu dapat diselesaikan secepat mungkin. Sempena musim cuti sekolah dan sambutan Christmas ini, Lembaga Sungai-Sungai Sarawak LSS menggandakan operasi penguatkuasaan di sungai-sungai utama seluruh negeri. Khususnya aspek keselamatan penggunaan bot ekspres, bot laju dan perahu-perahu persendirian bagi mengelak insiden yang tidak diingini. Operasi dibahagikan kepada dua fasa bermula 19 Disember lalu sehingga Januari depan kita dalam menjalankan uh, operasi penguatkuasaan ini kita ada buat dua cara ya. Satu kita buat statik. Statik maknanya kita uh, penguatkuasaan uh, pegawai penguatkuasaan kita uh, berada di di terminal ya. Dan duanya kita ada operasi secara mobile. Di mana kita menggunakan bot-bot penguatkuasaan kita dengan menjalankan rebo petrol atau kita adakan river block dalam pada itu beliau mengingatkan para pengusaha bot mematuhi peraturan yang ditetapkan termasuk tidak membawa penumpang melebihi muatan selain menyediakan jaket keselamatan Agihan pendapatan bagi amanah saham Bumi Putra ASB berjumlah 6.75 sen seunit dan bonus 0.5 sen seunit untuk tahun kewangan berakhir 31 Disember. Manakala agihan pendapatan bagi amanah saham nasional ASN adalah 5 sen seunit bagi tempoh sama. Pengerusi Permodalan Nasional Berhad PNB Tan Sri Abdul Wahid Omar berkata meskipun menghadapi persekitaran yang mencabar ASB dapat mencapai pendapatan kasar sebanyak 9.59 bilion ringgit sehingga 30 November 2016. The market has been bit more challenging, so one can expect the distribution amount to be really Uh, of the uh, lower income, but having said that, notwithstanding um, uh, the negative returns uh, in the stock market uh, and the low interest environment, uh, we are pleased to announce that um, we are uh, able to distribute uh, an income distribution of 6.75 sen uh, per unit, uh, as well as a bonus uh, distribution of 0.5 sen uh, per unit. 9 juta pemegang unit ASB memiliki lebih 143 bilion unit akan menerima pengagihan pendapatan sebanyak 9.78 bilion ringgit. Pengagihan pendapatan keseluruhan bagi ASN berjumlah 82.72 juta ringgit. Jumlah pengagihan sebanyak 92.86 juta ringgit akan memanfaatkan 1.2 juta pemegang unit yang melanggan 1.85 bilion unit ASN. Melangkah ke hadapan, PNB menjangkakan 2017 akan kekal tidak menentu. Bagaimanapun Tan Sri Abdul Wahid yakin pelaksanaan pelan strategik enam tahun akan terus memacu syarikat untuk memberikan pulangan yang mampan dan berdaya saing bagi pemegang unitnya. Rizab antarabangsa Bank Negara Malaysia berjumlah 399.7 bilion ringgit bersamaan 96.4 bilion dolar Amerika Syarikat pada 15 Disember 2016. Menurut Bank Pusat, paras rizab berkenaan memadai untuk membiayai 8.3 bulan import tertangguh dan 1.2 kali hutang luar negara jangka pendek. Komponen utama rizab antarabangsa ialah rizab mata wang asing 89 bilion dolar Amerika kedudukan rizab tabung kewangan antarabangsa 0.8 bilion dolar hak pengeluaran khas SDR 1.1 bilion dolar emas 1.6 bilion dolar dan aset rizab lain 3.9 bilion dolar pada 30 November 2016 rizab antarabangsa bank negara malaysia berjumlah 359.64 bilion ringgit Proton Iris dinamakan sebagai kereta bajet tahun ini oleh pakar-pakar pemotoran terkenal dari Malaysia, Indonesia dan Thailand pada Majlis Penyampaian Anugerah 2016 ASEAN Car of the Year. Ketua Pegawai Eksekutifnya Dato' Ahmad Fuad Kenali dalam satu kenyataan berkata pengiktirafan itu sangat bermakna buat pengeluar kereta nasional itu memandangkan Iris baru dilancarkan dua tahun lalu. Iris yang diperkenalkan pada Ogos 2014 menandakan kemasukan Proton dalam segmen kereta kompak. Dari segi keselamatan, ia telah diberikan penarafan 5 bintang di bawah program penilaian kereta baharu ASEAN. Model itu yang dilengkapi enjin VVT 4 silinder baharu 1.3 liter atau 1.6 liter dijual dengan harga bermula RM41,520. Langkah Petronas mengurangkan pengeluaran 20,000 tong minyak mentah sehari bermula tahun depan tidak akan memberi kesan ketara kepada hasil kerajaan. Jelas Menteri Keuangan Nadua Datuk Johari Abdul Ghani, kesan pengurangan pengeluaran akan diimbangi dengan kenaikan harga minyak global. Walaupun dekat, tapi kalau kita tengok kita peningkatan harga dah meningkat. Jadi sebenarnya dia volume compensate with the price. So makin, mungkin kita tidak berapa nampak impactnya. Datuk Johari ditemui pemberita pada majlis sambutan 20 tahun LRT Laluan Ampang. Pertubuhan Negara Pengeksport Petroleum OPEC dan pengeluar bukan OPEC pada 10 Disember lalu mencapai persetujuan untuk mengurangkan pengeluaran minyak mentah. Ahli bukan OPEC bersetuju mengurangkan 558,000 tong sehari selama 6 bulan mulai 1 Januari depan. Dengan persetujuan itu, Petronas menyatakan komitmen untuk memastikan usaha mengurangkan bekalan global berhasil. Tiada tempat buat atlet tempatan yang positif bahan telarang pada Sukan SEA 2017. Undian saingan awal Piala FA 2017 bakal menyaksikan saingan sengit. Menjelang sukan C Kuala Lumpur 2017, tiada tempat buat atlet yang didapati positif penggunaan bahan telarang pada temasya itu nanti. Itu amaran keras yang dinyatakan Ketua Pengarah Majlis Sukan Negara MSN Dato Ahmad Syapawi Ismail buat atlet sekiranya gagal ujian saringan yang sudah pun dijalankan secara rawak dan berperingkat oleh MSN dengan kerjasama Agensi Anti Doping Malaysia. Beliau sebaliknya menyarankan atlet agar merujuk terlebih dahulu dengan agensi berkaitan di bawah MSN sebelum menggunakan makanan tambahan tertentu. Pertama semak Bahan, bahan tersebut kedua rujukkan bahan, -bahan tersebut kepada uh, institusi negara supaya dipastikan bahan tersebut tidak mengandungi uh, bahan yang terlarang dalam wadah ini Tambah beliau pihaknya akan memberi penekanan khusus kepada sukan yang berpotensi menggunakan bahan tersebut berdasarkan pada rekod kejohanan lepas Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas hadir pada majlis penutup program penimpunan atlet kita juara fasa 2 yang menghimpunkan 554 atlet, 43 pengurus pasukan dan 88 jurulatih yang berlangsung selama tiga hari di Ibu Negara. Menjelang Sukan Si Kuala Lumpur 2017, Majlis Sukan Negara MSN juga menyasarkan penghutang pingat melebihi 100 emas pada Sukan Si Kuala Lumpur dan muncul juara keseluruhan pada temasya itu tahun hadapan keyakinan itu disuarakan ketua pengarah MSN Datuk Ahmad Syapawi selepas melihat perkembangan dan persiapan atlet yang berada pada tahap terbaik biarpun berbaki 8 bulan sebelum kejohanan tersebut bermula jadi uh, kalau itu pernah dibuktikan dalam sukan Si 2001 kita telah mendapat 111 pingat emas menyebabkan kita muncul juara keseluruhan jadi kita mesti be able to reach to that level lah jadi uh, insyaallah kita harap dengan semangat yang ada kontingen akan terus berjuang untuk mendapatkan juara keseluruhan tersebut. Beliau berkata demikian kepada media selepas hadir majlis penutup program perhimpunan atlet kita juara fasa 2 di ibu negara. Kali terakhir kontingen negara muncul juara keseluruhan pada kemasyhukan Sukan C si, Kuala Lumpur 2001 dengan jumlah pungutan 111 pingat emas. Dalam pada itu, Kem Pencak Silat Negara yakin meraih lapan emas melalui acara silat olahraga dan silat seni yang dipertandingkan. Tegas pengurus pasukan Pencak Silat Negara, Azmi Talib. Anak buahnya kini berada pada tahap terbaik untuk mencapai sasaran yang diletakkan walaupun berbaki lapan bulan sebelum kejohanan bermula. MSN, ISN dan nampaknya kita cuba kerjasama kita we together so terbaik mungkin untuk kita berdepan dengan uh, yang kali ini insyaAllah Selain itu, beliau juga mengakui insiden yang berlaku kepada pesilat negara Muhammad Zarish yang pengsan pada perlawanan suku akhir kelas putera C pada kejuanan selat dunia di Bali, Indonesia bulan lalu Nyata membangkitkan semangat persilat negara untuk menambah koleksi pingat acara itu tahun depan. Beliau menyatakan demikian selepas program perhimpunan atlet kita juara fasa 2 yang menghimpun hampir 800 atlet, pengurus pasukan dan jurulatih yang berlangsung selama 3 hari di luar negara. Untuk rekod, pasukan pencak silat negara berjaya membawa pulang 3 emas, 2 perak dan 3 gangsa pada Sukan SEA Singapura 2015. Proses undian saingan awal Piala FA 2017 bakal menyaksikan beberapa perlawanan yang menjanjikan saingan sengit. Antara perlawanan tumpuan pastinya pertemuan di antara juara Liga Super Johor Darul Takzim JDT dengan daib juara Liga Super Felda United. Selain JDT dan Felda United, antara perlawanan lain ialah aksi naib juara Piala FA 2015 PKNS FC yang bakal menentang juara Liga Perdana Melaka United. Proses undian yang dijalankan terbahagi kepada dua pusingan. Pusingan pertama menyaksikan 13 pasukan termasuk tiga yang mendapat bay diundi untuk aksi perlawanan pusingan pertama. Tiga pasukan yang mendapat bay UKMFC, MPKB BRI, UBES FC dan KDMM FC layak secara automatik untuk berada pada pusingan kedua. Bagi undian pusingan kedua pula, 24 pasukan termasuk 8 yang bakal layak daripada pusingan pertama diunti untuk pertemuan dengan lawan masing-masing. Sementara itu, naib juara Piala FA 2015 PKNS FC mengakui pelawanan pembukaan bertemu Melaka United bukanlah satu laluan yang mudah. mana mereka uh, menyenaraikan banyak pemain-pemain pengalaman dan juga berkaliber dalam sepatnya. Walau bagaimanapun kami akan berusaha untuk menghadapi pasukan Melaka aa, tambahan pula di home ground dia. Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM masih membuka ruang dan peluang kepada pasukan yang menghadapi masalah kewangan untuk menyelesaikan masalah berkenaan sehingga Kongres KAFA yang bakal diadakan penghujung bulan ini. Bagaimana yang saya maklumkan sebelum ini, kita juga mengharap dalam tempoh ini ada pihak-pihak yang tampil dan uh, perkara itu mungkin segalanya akan diutamakan uh, pada Kongres itu nanti. Ya. Dia akan berlangsung pada penghujung bulan ini. Datuk Seri Afandi mengulas mengenai isu penarikan diri yang membabitkan beberapa pasukan antaranya Kelantan, Perlis dan Yang Terbaharu, Selangor. Kementerian Belia dan Sukan KBS yakin pengurangan pemberian geran kepada penganjur perlumbaan basikal letu di Langkawi LTDL 2017. Cilista Sports Nyembahat tidak akan menjejaskan kelancaran perlumbaan. Menurut Ketua Setiausahanya, Datuk Lokman Hakim Ali. Perlumbaan tahun depan, KBS memperuntukkan RM6 juta ringgit kepada penganjur. Jelas Datuk Lokman, selain atas dasar penjimatan dan situasi ekonomi semasa, pengurangan pemberian geran terpaksa dilakukan kerana memberi lebih tumpuan kepada penganjuran sukan C si tahun depan yang melibatkan perbelanjaan yang besar pada tahun ini, pada siklista adalah aa, 6 juta. Ini aa, khususnya kerana keadaan aa, ekonomi kita yang aa, di mana Kementerian Kewangan dan juga setiap agensi kita menyatakan bahawa kita keperluan untuk kita melihat balik semua atau scale down baliklah semua event-event dan juga mengambil kepentingan bahawa untuk 2017 ini kebanyakan kita punya uh, sumber atau resources adalah ditumpukan kepada kejohanan SEA Games kita. Tambah beliau lagi, penganjur yang diketuai Ketua Pegawai Eksekutifnya, Emir Abdul Jalal, memberi jaminan bahawa penyertaan pasukan juga tidak akan hambar. Untuk tahun ini, KBS menyumbangkan RM11 juta ringgit kepada Ciklista Sports Sindrian Berhad. Selebihnya, hasil daripada penaja luar dengan kos keseluruhan 15.5 juta ringgit. Beliau ditemui di Putrajaya. Dalam perkembangan berasingan, biarpun dihimpit kekangan peruntukan, Ketua Pegawai Eksekutif LTDL 2017, Emir Abdul Jalal, tetap meletakkan sasaran peningkatan penyertaan pasukan bertaraf pro-team kepada empat pasukan. memahami situasi semasa yang terpaksa dihadapi kerajaan serta menyahut saranan Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin Abu Bakar ke arah penswastaan penganjuran, Emir yakin cabaran mencari penaja luar dapat diatasi. Sekaligus mencapai sasaran penyertaan pasukan pro team yang telah pun ditetapkan. Dari segi pasukan ni sebenarnya kita uh, target lebih banyak daripada tahun lepas. Ha, kalau kata pro itu, kita target lebih banyak daripada tahun lepas sebenarnya kita try nak allocate more on the budget pro tour tapi kita mungkin akan kurangkan pro conti kurangkan pro conti and the rest will be Asia dan jumlahnya jumlah dia kita akan uh, beritahu kemudian kita target sebenarnya sebab we talking with the pro tour team now and satu dah confirm lah ke arah sasaran itu juga, Emir memberitahu jumlah penyertaan pasukan bertaraf benua mungkin akan dikurangkan. Beliau ditemui selepas majlis pelancaran imej dan pengenalan laluan LTDL 2017 yang berlangsung di Putrajaya. Hadir merasmikan Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin. Memasuki usia penganjuran ke-22 kejohanan berkategori dua horse class itu seperti biasa akan menyediakan lapan peringkat. Ia melibatkan jarak keseluruhan 1225 km bakal berlangsung dari 22 Februari hingga 1 Mac perlumbaan akan bermula di Terengganu dan berakhir di Putrajaya. Tahun depan, laluan tradisi Pulau Lagina Langkawi sekali lagi tidak disenaraikan atas faktor kos. Manakala puncak pendakian kategori host class Cameron Highlands tetap diteruskan. Ia bagi menggantikan puncak genting yang kini masih dalam proses penyelenggaraan. Susulan ancaman penarikan diri pasukan Liga Super Selangor dalam kancah bola sepak tempatan, Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin Abu Bakar menyifatkan ketiadaan juara Piala Malaysia 33 kali itu nanti akan dianggap sebagai satu tanda negatif dalam arena bola sepak tempatan. Bagi Khairi, perkara itu tidak seharusnya terjadi memandangkan Persatuan Bola Selangor, FAS, memangnya diketahui umum mempunyai sumber kewangan yang kukuh. Saya mengatakan begitu sebab Selangor sebagai gergasi bola sepak dan Selangor sebagai sebuah pasukan yang datang daripada negeri yang paling maju, yang sepatutnya tidak berhadapan dengan masalah kewangan. Uh, jika dibanding dengan negeri lain contohnya negeri Kelantan ataupun negeri Perlis yang mungkin sumber kewangan itu lebih terbatas. Khairi juga menyentuh mengenai cadangan bekas penyerang lincah Selangor Azman Adnan supaya The Red Giants menggunakan khidmat pemain muda. Beliau katanya senada dengan bekas jurulatih polis di Raja Malaysia itu dan menganggap cadangan yang dikemukakan antara pilihan terbaik menangani masalah kekurangan dana. Saya kata kalau tidak dapat uh, mengurus mengikut kemampuan dan uh, kita terpaksa uh, mengurangkan bajet, gunalah pemain-pemain pelapis. Tapi kena terangkan kepada penyokong bahawa kita ataupun pasukan tersebut uh, sedang melalui fasa yang baru, uh, fasa di mana ingin melabur untuk masa depan. Beliau berkata demikian di pejabatnya di Putrajaya dalam satu temubual eksklusif bersama RTM. Saya yakin badan gabungan FAM dapat berunding dan memilih individu sesuai dan layak untuk menerajui FAM. Reaksi itu disuarakan Presiden Persatuan Bola Sepak Negeri 9 PBNS Dato' Seri Muhammad Hassan susulan kenyataan bekas Presiden Persatuan Bola Sepak Kelantan Kafa Tan Sri Anwar Musa yang mencadangkan agar Presiden PBNS tampil memimpin badan bola sepak negara. Jadi Biarlah badan-badan gabungan berunding siapa yang dipikirkan amat sesuai. Saya yakin akan ada orang yang sesuai ya? yang boleh dipilih untuk memimpin badan induk satuan bola ini, FAM, demi masa depan. Uh bola sepak di negara kita. Beliau yang juga Menteri Besar Negeri Sembilan menjelaskan, individu yang dipilih perlu membawa perubahan kepada persatuan bola sepak dan boleh memperbaiki keadaan agar zaman kegemilangan bola sepak negara dapat dikembalikan. Terdahulu, Tan Sri Anwar Musa yang juga bekas timbalan Presiden FAM dalam kenyataannya di laman Facebook mencadangkan Presiden PBNS, Datuk Sri Muhammad Hassan menerajui FAM. Ini berdasarkan pengalaman beliau menjadi Presiden Persatuan Negeri paling lama dan diyakini mampu mengembalikan FAM sebagai badan induk sukan nombor satu rakyat. Tiada yang lama, tiadalah yang baru. Ungkapan itu kedengaran agak mudah. Hakikatnya untuk mengekal yang lama bukan semudah yang diharap. Betul. Bersama wartawan Mazliha Hamzah meninjau usaha empat sahabat akrab mengkomersialkan kuih tradisional Melayu. Jika ditanya generasi muda hari ini kuih asam gumpal, akok belau, bengkang kuah manis dan lemak, pronok sagu, dodol kukus tahid minyak pasti ramai yang terpinga-pinga kerana tidak pernah mendengar nama jauh sekali melihatnya. Sedar akan perkara itu, Ramona Abdul Rashid bersama tiga lagi rakan, Mazlin Mat, Syafidah Abdul Manap dan Sharifah Zuriyah Said Shahabuddin sepakat membuka sebuah kafe di Jalan Telawi, Bangsar. Sebuah beroperasi, kafe Seri Moka mendapat sambutan amat menggalakkan. Dibuka setiap hari bermula 7.30 pagi sehingga 7 petang, kebanyakan pelanggan adalah mereka yang bekerja di kawasan sekitar kafe dan penduduk berhampiran. Berbagai kuih tradisional dengan rasa yang pasti tidak mengecewakan dijual antaranya pulut panggang, kuih apam, tepung pelita, onde-onde, putri ayu dan paling istimewa semestinya kuih seri muka. Semua uh, kira daripada uh, golongan muda sampai ke golongan tua mengenali apa ni kuih-kuih muih tradisional Melayu ni yang kadang-kadang dah orang dah lupa. Betul tak? So kami nak naikkan balik kuih-kuih Melayu tradisional ni supaya uh, dia setanding dengan katakan uh, donat, kuih-kuih uh, begitulah. Dibantu tiga pekerja termasuk tukang masak, kesemua kuih dimasak menggunakan bahan asli bermutu tinggi. Menu kuih ditukar setiap hari kecuali kuih Seri Muka yang disediakan setiap hari kerana ia sajian istimewa Kafe Seri Muka. Selain kuih muih tradisional, kafe ini turut menyediakan beberapa juadah lain seperti nasi kerabu, pulut kuning dan rendang, nasi lemak, bihun goreng dan beberapa jenis bubur sebagai pencuci mulut. Perkhidmatan perhantaran turut disediakan. Tapi kami tukarkan konsep daripada konsep yang selalu orang jual biasa kan. So kami buat konsep moden, take up konsep macam donat, ala-ala -al donatnya konsep, semuanya pack senang kalau orang datang dia just choose uh, yang mana tu yang orang suka dan uh, dan dia boleh terus buat balik. Kalau tengah hari tu dia boleh makan laksa, okey. Uh, Menu-menu macam laksa, laksa Johor. Ya ini uh, kami akan berubah-ubah. Masa mengikut permintaan ataupun uh, tengok pada hari. Selalunya uh, hari Minggu orang ramai datang. Jadi okay, hari Minggu memang kami letak Uh, menu yang sangat spesial macam laksam, uh, apa nasi kerabu. Kan susah nak dapat kan? So nasi kerabu memang kami buat. Semua ni memang resipi asli. Februari ini Cafe Sri Muka akan membuka cawangannya di Langkawi. Ramona juga berhasrat untuk membuka Cafe sama di Australia dan United Kingdom. Laporan Mazliha Hamzah untuk TV1. Pengusaha nasi bajet dalam kawasan Majlis Pendaraya Kuala Terengganu MBKT disarankan untuk mendaftar lesen perniagaan mereka membolehkan jumlah pengusahanya disenaraikan. Selain itu memastikan makanan yang disediakan mematuhi syarat Kementerian Kesihatan. Exco Kerajaan Tempatan, Perumahan dan Kesejahteraan Bandar Negeri Terengganu, Datuk Muhammad Jidin Syafiq berkata, kerajaan negeri melalui MBKT akan turun padang melakukan bancian mengenai pengurusan nasi bajet sekitar bandaraya itu. Kita minta bandaraya akan pergi jumpa mereka dan hanya nak uh, mendaftar dulu nama dulu tanpa apa-apa bayaran lagi. Lepas tu barulah kita akan buat satu keputusan uh, bagi membolehkan uh, pengurusan pihak bandaraya. Pengurusan pihak Manaraya di bawah PBT untuk menentukan orang-orang uh, ini uh, kita juga nak beri galakan tetapi di dalam memberi galakan kita mesti menjaga uh, supaya tidak mendatangkan uh, kesusahan kepada uh, pengguna ataupun pihak uh, majlis. sama ada uh, uh, jalan raya, kesihatan dan juga... Uh, orang yang ah uh, uh, penjaja yang menjual. Beliau ditemui selepas majlis penyampaian an Pembinaan armada kedua Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM di pangkalan TLDM Sepanggar Sabah dijangka siap April tahun depan. Menurut panglima TLDM Laksamana Tan Sri Ahmad Kamarul Zaman Ahmad Badarudin, pembinaan armada itu merupakan salah satu daripada pelan transformasi dan penstrukturan L TLDM bagi mengukuhkan keselamatan negara khususnya di Sabah. Armada pertama milik TLDM terletak di Lumut Perak, manakala Sepanggar adalah lokasi armada kedua di negara ini. Di bawah pelan penstrukturan itu juga, TLDM akan mewujudkan Markas Wilayah Laut 4 di Bintulu Sarawak bagi mengukuhkan lagi keselamatan maritim di perairan kedua-dua negeri. Dan memandangkan pergolakan uh, uh, geopolitik sekarang ini, dan dengan ancaman-ancaman maritim di kawasan ya Sabah Timur dan juga Laut Cina Selatan dan sebagainya itu itu kita telah pun akan melaksanakan armada Timur dan itu armada kita akan dibahagi kepada dua armada Timur dan armada Barat Beliau bercakap kepada media selepas menghadiri majlis pemakaian pangkat pegawai TLDM di KD Gombak, Jalan Parang Tembak, Kuala Lumpur. Selain armada, TLDM turut mengadakan pelucutan tauliah kapal tunda diraja KTD Kepah ataupun penggantian kapal-kapal lama di Sepanggar Kota Kinabalu untuk tahun 2017. Pelucutan tauliah KTD Kepah yang telah berkhidmat selama 36 tahun itu antara pelan transformasi TLDM untuk menggabungkan armada TLDM daripada 15 kepada 5 jenis kapal. Kapal-kapal lama tersebut digantikan disebabkan kos penyelenggaraan yang tinggi termasuk tidak dapat memenuhi keperluan operasi. Gymnasium khusus untuk kanak-kanak autisma memulakan operasinya di negara ini. Pusat gym Vrock the Spectrum dari Amerika Syarikat membuka francais pertamanya menampilkan aktiviti terapi dalam persekitaran selamat dan menyeronokkan kepada anak-anak istimewa. Visualnya menutup paparan nasional 8 malam ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera.